Bila ketika Bahang PRU memasuki tempoh berkempen, Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Bahagian Jasin dikemparkan dengan pembubaran Sri Kandi bahagian itu selepas 320 ahli termasuk pimpinannya mengisytiharkan keluar parti berkuat kuasa hari ini. Terpulang kepada kebebasan masing-masing untuk menyatakan sokongan ke mana haluan sokongan untuk pilihan raya yang akan datang ini. Jadi terpulang kepada mereka. Tapi dalam konteks Jasin, saya sendiri daripada Jasin, saya fikir saya dan sebahagian besar orang Jasin memang mengutamakan Jasin untuk orang Jasin lah. Dan tentunya satu-satunya calon Jasin adalah yang berasal daripada Jasin, yang telah berkhidmat lama dalam Jasin adalah calon Barisan Nasional. Azalina yang mengetuai pengumuman keluar parti itu mengadakan sidang media tergempar di Air Keruh Melaka. Beliau turut mengumumkan peletakan jawatannya sebagai setiausaha Sri Kandi Bersatu, Ahli Jawatankuasa Perikatan Nasional, Ketua Wanita Perikatan Nasional, Ketua Sri Kandi Bersatu Melaka dan Ketua Sri Kandi Bahagian Jasin. Mengulas lanjut, Azalina mendakwa beliau kecewa dengan pimpinan parti meminggirkan golongan wanita untuk menjadi calon PRU15.